Hai semua, selamat malam. Okey, hari ni Kak Dina live dengan promo kek. Okey, cap Kak Dina try lampu. Tengok terang tak terang. Okey, macam ni dah terang kan? Okey. Okey tak? Gelap tak? Okey. So, jom kita nak share dengan you all semua apa promo kek kita untuk minggu depan 10, 11, 12. Sebelum raya kita ada promo 4 kek. Okey, 4 kek kita ada promo untuk 4 jenis kek minggu depan. Okey. So, you all jangan sedih-sedih, tak dapat balik kampung. So, kita boleh celebrate. Okey, celebrate raya ni dengan manisan-manisan daripada Mama Sak Bakery. Okey. So first, Kak Dee nak share dengan korang semua kek paling orang cakap paling viral di Mama Sap, tak lain dan tak bukan, iaitu brownies Mama Sap. Okay, pada 10, 11, 12 hari bulan kita akan ada promo. Okay, promo untuk brownies standard. Okay, brownies standard Mama Sap ataupun brownies kedut Mama Sap. Okay, brownies yang biasa. Okay, brownies yang orang cakap paling legend dekat Mama Sap, iaitu brownies standard. Okay, brownies standard ni harga asal dia RM35. Tapi harga promo kita letak RM30. So you all jimat RM5. Okay, RM5 untuk 3 hari, korang jimat RM5 untuk harga promo. Okay, jom Kak Dee nak tunjuk dengan korang semua kek brownies Mama Sap ni. Brownies Mama Sap ni macam ni lah rupa dia, tapi yang ni versi extra drizzle eh. Kalau yang promo dia bukan macam ni lah. Okay, dia bukan macam ni. Yang ini versi extra drizzle. Kalau you all nak dapatkan yang versi extra drizzle, dia memang lagi sedap lah. Sebab dia ada extra drizzle Nutella dan juga sos caramel. So you all boleh nampak dekat situ limpahan extra drizzle dan juga sos caramel dia yang meleleh-leleh tu. Ha, itu korang nampak tu, yang tu adalah Nutella dia. Ha, yang berkilat-kilat sikit tu dia sos caramel. Okay, so inilah dia brownies Mama Sap yang paling legend. Okay, paling legend di dapur Mama Sap dulu. Okay, so yang ni versi extra diesel. Kalau you all nak dapatkan yang ni, harga dia RM40. Okay, RM40 sahaja. Tapi kalau you all nak dapatkan yang promo, okay, yang promo harga dia RM30 sahaja. Okay, RM30 sahaja. Kalau harga normal untuk brownie standard adalah RM35. So, you all jimat RM5 untuk brownies Mama Sap ni. Okay, kalau you all suka yang extra diesel, you all boleh order je yang extra diesel. Yang ni RM40. Okay, so kalau you all tak nak yang extra diesel, you all nak biasa, ambil je yang promo minggu depan, promo raya brownies standard. Okay, yang tu RM30 je. So, kita pergi ke kek yang kedua. Kita ada DFCC. Okay, DFCC tu adalah Devil Food Chocolate Cake. Okay, you all boleh tengok dekat sini, cake coklat. Okay, haa, inilah dia. Kasih rapat lagi. You all boleh tengok lah tu, coklat ganache dia. Bunga-bunga coklat ganache dia meleleh-leleh, Nutella dia, sos caramel dia. Coklat dia coklat moist. Cake coklat, cake coklat moist. Coklat ganache ni yang cantik-cantik dekat atas yang berkilat-kilat ni, ni adalah coklat ganache. Okay, coin, apa, dark chocolate coin barrels bersama whipping cream. Okay, yang ini adalah coklat ganache yang dibuat bunga-bunga dekat atas ni. So kalau you all nak add something dekat atas ni pun boleh. Nak letak topping pun, nak letak topper pun boleh. Letak topper happy birthday ke, nak letak apa lagi, wording ke, wording selamat hari raya ke pun boleh dekat atas ni kan. Manalah tahu ada yang tengah nak celebrate happy birthday raya ni kan. So you all boleh order cake DFCC no cheese. Yang ni kita ada promo juga 10 sehingga 12 hari bulan, RM37 sahaja, percuma domisi yang kecil, domisi cute 40 gram. Okay, RM37 plus percuma domisi cute. Okay, so you all jimat banyak dah tu. You all jimat banyak dah tu. Harga normal kek ni adalah RM40. Okay, harga promo RM37. So you all jimat RM3. Okay,
kek yang ketiga, okey, yang tadi brownies yang pertama, yang kedua DFCC no cheese yang kosong macam ni, yang ketiga kita ada DFCC strawberry. Okey, DFCC strawberry ni dia akan letak strawberry dekat atas ni yang penuh. Okey, strawberry daripada Cameron Highland. Okey, so yang tu harga dia RM52 saja. Okey, kalau tak, kalau saya kata RM50, tapi rasanya betul RM52. Okey, RM52 saja you all akan dapat kek coklat moist berserta dengan coklat ganache dan juga strawberry yang penuh dekat atas ni, strawberry daripada Cameron. Okey, so kalau you all dah dapatkan yang versi yang ada strawberry, you all just tambah sehingga RM52 saja. Kalau yang kosong macam ni RM37. Okey, kek yang keempat, 1, 2, 3 dan keempat, yang keempat adalah DFCC no cheese versi strawberry plus berries. Okey, strawberry atas ni, lepas tu dia taruh pula berries. Blueberry. Okey, blueberry. Strawberry daripada Cameron. Blueberry kat dia tak tahulah daripada mana. Mestilah daripada luar negara kan. Kat Malaysia ni belum ada lagi blueberry. Okay, so yang tu pun harga dia sama RM52. You all jimat RM3. Harga normal RM55 untuk strawberry with berries. Strawberry with berries. DFCC no cheese with strawberry and berries. Gitu. Penuh sangat nama dia. Okay, so yang ni versi kosong RM37. Tiga-tiga kek yang promo tadi tu yang ada di FCC, you all akan dapat free domicile cute. Tiga promo kek di FCC, you all akan dapat domicile cute 40 gram. Tapi brownies you all takkan dapat lah domicile cute. Okay, so itu promo minggu depan bermula 10 hingga 12. 10, 11, 12. Isnin, Selasa, Rabu. Okay, Isnin, Selasa, Rabu kita akan ada promo 4 kek ni. 4 kek yang kita akan ada promo ni. You all nak hantar dekat kampung pun boleh. Okay, tapi dengan syarat Semenanjung Malaysia je lah. Sabah, Sarawak tak boleh. Okay, kita ada runner-runner yang boleh hantar ke kawasan yang you nak. Okay, so kalau you all tak dapat balik kampung, nak bagi mak kat kampung kek, tak ada masalah, kita boleh arrangekan. InsyaAllah boleh sampai ke destinasi yang you all nak. Okay, so jangan lupa dapatkan kek-kek promo daripada Mama Sub pada 10, 11 dan juga 12 Mei minggu depan sebelum raya. Okey. So you all boleh tengok last sebelum kat the end kan live ni. Coklat ganache dia, ya Allah, melimpah ruah kan. Ya Allah, bau coklat dia memang sangat sedap, tak boleh tahan. Okey. So itu saja daripada Kak Adi, promo-promo minggu depan. Okey, pastikan 10, 11, 12 beraya bersama kek Mama Sub, kek promo Mama Sub, DFCC no cheese, DFCC no cheese strawberry, DFCC no cheese strawberry with berries dan juga brownies. Okay, brownies Mama Sub, brownies legend Mama Sub, tapi yang ni extra diesel, versi extra diesel. Yang ni RM40. Kalau yang promo RM30 sahaja. Yang ni RM37. Tadi ulang balik, yang ni RM37. Yang ada strawberry RM52. So you all jimat RM3. Okay, plus dapat free pula domicile cookies. So mana nak dapat kan. So cepat-cepat booking. Okay, cepat-cepat booking untuk slot hari Isnin, Selasa dan juga Rabu sahaja. Okay, Khamis, Jumaat kita cuti. Memang dah tak ada buka, tak ada buka dah kedai kek Mama Sub tu. Okay, Isnin, Selasa dan Rabu. Okay, cepat-cepat lock you all punya order dan kita arrangekan delivery. Okay, so bye, jumpa lagi.